Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Saya Syekh Terima kasih banyak kerana anda berada di channel YouTube saya Dan terima kasih banyak jika anda telah tekan butang subscribe Kalau belum tekan butang berkenaan Tekan butang itu sekarang Jika ada video-video yang bermanfaat insya Allah akan ada di feed YouTube anda Sahabat-sahabat baru-baru ini saya diberikan video Daripada Dr. Jahid Siddiq Berkaitan tentang Taekwondo Haram Jom kita tengok video berkenaan sama-sama Kemudian kita berikan reaction selepas itu uh, Ustaz, uh, dekat mana Taekwondo tu yang salahnya? Taekwondo, tadi Ustaz kata taekwondo taekwondo tu ada yang tak kena dengan Islam kan? Ha, nah, dekat mana? Taekwondo ni asal mana? Korea kan? Ya, yeah, Korea eh. Ada seorang eh. Ambo Allah. Yang tak perlu saya sebutkan namanya. Mulanya Ambo Allah ni pun marah saya. Sebab saya menganggap taekwondo tu tidak boleh. Ada mengandungi unsur syirik. Dan boleh membahayakan orang yang beramal dengan seni bela diri taekwondo ni. Ambo ya, Allah ni marah. Saya pun minta maaf lah. Dah marah eh. Macam mana. Tapi kata saya, pandangan saya, saya tak boleh nak ubah. Sebab saya yakin macam itu. Itu dua tahun lepas itu, dia ada peluang ya, eh, pergi Korea. Dan dia diajak tempat yang tertinggi, ya, satu bangunan. Baru dia yakin, di situ tempat yang macam pusat yang utama. Ya. Eh, dia nampak sendiri memang betul. Dia nampak dengan mata kepala dia, memang betul ada unsur-unsur yang menyalahi Islam. Dari segi akidah. Ada pemujaan-pemujaan yang orang bawah ni tak tahu. Ini fakta yang sebenar ya. Orang itu sendiri cerita dengan saya. Dan dia pun cakap Alhamdulillah. Selain daripada itu, kita boleh kritikan. Ini Pelabuhan Kelang. Ya. Dalam tahun agak saya 2012. Ya. Orang pensyarah UITM. Rumah dia dekat Sising 9. Belakang Hotel Kongkot. Jauh lah daripada Hotel Kongkot. Rumah dia link dua tingkat. Dia bawa isteri dia ke pusat awatan saya. Kebetulan saya ada. Hamba Allah ni pensara ni jumpa saya dia kata isi saya usak ada dalam kereta dia sakit kata dia sakit apa dia gila berapa lama Dah banyak tahun dah. Dah, dah ke mana? Rata dah. Tak usah obat Saya pun pergi ke kereta tu. Isteri dia tu keluar. Keluar saja berdiri dekat tepi kereta. Ustaz, ustaz. Ada berita menggemparkan. Orang gila <laughs> Berita apa? Saya baru menerima perlantikan daripada kerajaan Malaysia. Saya dilantik sebagai timbalan Gubernur Bank Negara. orang gila. saya Alhamdulillah lah. Mari masuk. Dia nak masuk. Bila saya nak obat saya tanya. Ramidah. Tanya, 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 tanya. Encik ada tak belajar sila. Tak ada. Belajar tekando. Tak ada. Tapi anak perempuan saya ada. Anak perempuan saya tak ada di rumah. Dia sudah melanjutkan pelajaran ambil medical di Australia. Lalu saya tanya, ada tinggalkan apa-apa ke anak perempuan ini di rumah? Saya pun tak tahu apa yang tinggalkan. Dan kalau begitu, saya saya nak pergi rumah. Jadi dia tak jadi mengobatkan isteri. istrinya pun tak saya obatkan. Terus balik ke rumah. Belakang Concord Hotel. Saya masuk dia satu bilik besar. Saya dah rasa seram. Saya dekati ada satu almari. Semakin seram. Saya tanya tanya pada Sarah ini, ini almari siapa? Ini almari anak saya. Dia buka. Dia buka saja. Ya, saya nampak apa? Uniform taekwondo dengan tali pinggang. saya boleh tak ni? Uniform ni tali pinggang dua ni bagi pada saya. Saya nak bakar. Boleh saya bakar depan rumah. Istrinya sembuh. Terutama, tak perlu saya mandikan. Tak perlu saya buat apa. Kes macam ini banyak berlaku. Eh? Bukan kes itu saja. Banyak lagi. Kalau silat ni memang orang silat marah pada saya. Rang saya di pusat rawatan saya pun ada. Bawa. Sehingga saya panggil polis. Memang betul lah. Ya. Orang tak tahu. Pandangan saya ni pula luar dekat Soabah, dekat Metro. Jadi dia orang marah. Tapi kata saya memang macam tu pandangan saya. Saya boleh buktikan. Ya. Dan saya ada tulis untuk melihat ya, kebatilan teni bela diri ini sama ada warisan budaya Melayu ataupun yang diimport. Tonton boleh tengok dekat YouTube. Ya. Artikel saya yang telah saya tulis pada tahun 2013 dikeluarkan dalam Majalah Al Islam. Tapi Majalah Islam sekarang dah tak tonton boleh tengok YouTube ya. Eh. Jadi eh, sama seni bela diri ini kalau kita tengok eh, kulan ya eh, tumbukan, tendangan, lompatan luar biasa tak? Luar biasa. Keadaan luar biasa itu ada dua andaian. Makna luar biasa itu perkara yang berlaku itu luar biasa. Biasanya kalau tumbuk saja sakit macam mana pun apa-apa. Ini tumbuk lebih kurang orang itu boleh jatuh, boleh sakit. Alhamdulillah sahabat-sahabat kita telah menonton video berkenaan tapi sebelum kita berikan reaction saya nak sebutkan bahawa video ini bukanlah bertujuan untuk merendah-rendahkan keilmuan Dr. Jahid Siddiq. Demikian juga nak memperkecilkan beliau. Pastinya tidak. Kerana saya termasuk antara orang yang sangat menghormati beliau bahkan banyak kenyataan dan kritikan beliau dalam isu tasawuf dan isu kebatinan yang saya rujuk. Dan saya setuju. Kritikan saya kali ini hanyalah bertujuan untuk berkongsi ilmu, semakan dan kajian semata-mata tidak lebih daripada itu. Baik, kita teruskan dengan reaksi pada hari ini. Pandangan Dr. Jahid ialah pertama, taekwondo itu haram bercanggah dengan akidah. Dan yang kedua, taekwondo ni dapat memudaratkan orang yang mengamalkan seni mempertahankan diri ini kerana mempunyai unsur-unsur yang menyalahi Islam daripada sudut akidah, iaitu ada unsur pemujaan. Kita bahaskan satu persatu. Yang pertama, jika kita nak kata sesuatu itu bercanggah dengan akidah, kita tak boleh sekadar buat assumption sahaja kerana ia adalah urusan yang berat ia antara islam dan kafir muslim dan kufur kalau dipaksa untuk dipakai assumption berkenaan maka orang ramai akan bermudah-mudahan menuduh orang yang belajar taekwondo telah melakukan syirik dan dosa sedangkan Dr. jahid sidik sendiri tak sebut pun pekah yang dibuat dalam taekwondo itu yang dianggap sebagai haram kalau nak dijadikan isu menunduk ketika memberikan penghormatan isu ini ulama berselisih pendapat ada yang kata haram seperti imam al bujairami di dalam tuhfatul habib ada yang kata makruh seperti Imam Nawawi rahimahullah dalam kitab Al-Majmuk Syarah Muhazzab. Ada juga yang mengatakan ia tak ada masalah. Ia harus. Seperti kenyataan dari Ibn Muflih Al-Maqdisi dalam Al-Adab Al-Syara'iyah. Ibn Muflih rahimahullah berkata, At-tahiyyatu bin hina'i zahri ja'izun walamma qadim abnu Umar al-Syama hayyahu ahlu zimmah fa falam yanhahum qala hadha ta'zimu lil muslimin. Menunduk kepala dan badan dengan sebab untuk memuliakan memuliakan atau menghormati adalah dibolehkan. Seperti mana Ibn Umar tiba di Syam dan melihat penghormatan ahli zimah yang menundukkan badan kepada Ibn Umar. Tetapi beliau tidak melarang mereka kerana itu adalah isyarat penghormatan kepada orang-orang Islam. Anda rujuk kitab Al-Adab Al-Syara'iyah, jilid yang kedua muka surat 260. Sekalipun para ulama khilaf dalam isu menunduk sebagai tanda hormat, tapi tak ada pula seorang pun yang kata ia adalah perbuatan yang menyebabkan seseorang itu terkeluar daripada agama kerana dia tunduk untuk memuliakan atau menghormati orang lain tetapi tidaklah bodoh sangat sampai nak samakan tunduk itu dengan rukuk kepada Allah azza wajalla jadi Dr Jahid kena buktikan apa sebab taekwondo ini haram daripada sudut fakta dan juga hujah apatah lagi ia berkaitan urusan umum umat Islam ramai anak-anak kita masuk taekwondo termasuk anak saya ramai ustaz-ustaz pun dah ada black belt dan mengajar seni mempertahankan diri ini di ruang-ruang terbuka masjid dan surau yang kedua Dr. Jahid sebut bahawa dalam seni bela diri taekwondo ini ada unsur pemujaan. Sedangkan secara realitinya, unsur-unsur ini tak pernah wujud dalam mana-mana taekwondo yang pernah saya jumpa dalam Malaysia ni. Kalau nak kata luar negara, boleh jadi perkara itu ada. Saya tak pasti tetapi kemungkinan itu sangat-sangat besar kerana ia berasal daripada negara yang tidak terikat dengan agama Islam. Seperti mana silat di sebagai tempat di Indonesia, Muay Thai di Thailand dan sebagainya, perkara syirik dan khurafat wujud di tempat-tempat mereka tetapi tidak wujud di tempat kita maka tak boleh nak ambil hukum yang sama dalam prinsip fatwa hukum berubah apabila berlaku perubahan uruf. Berbeza keadaan akan menyebabkan perbezaan fatwa. Dalam kaedah fiqah disebutkan la yunkaru taghayyurul ahkami bi azman. Tidak diingkari berlakunya perubahan hukum disebabkan perubahan zaman. Syekh Mustafa Az-Zarqa dalam syarah beliau ke atas kaedah ni dia sebut tidak diingkari berlakunya perubahan hukum hakam dengan berubahnya zaman iaitu berlaku perubahan uruf penduduk sesebuah kawasan serta adat mereka. Sekiranya uruf dan adat membawa kepada suatu hukum, kemudian kedua-duanya tersebut berubah kepada uruf dan adat yang lain, maka hukum juga berubah kepada apa yang menepati uruf dan adat yang baru itu. Anda boleh rujuk dalam syarah Al-Qawaid Fiqiyah halaman 227-228. Kalau taekwondo ni hanya dikenali sebagai seni mempertahankan diri saja tanpa wujud sebarang unsur pemujaan, maka keadaan itulah yang diterima di dalam hukum yang mengatakan ia harus sebab hukum itulah yang dipraktikkan tak boleh nak hukum sekadar assumption atau sekadar ia pernah menjadi perkara yang syirik sebelum ini dan tak boleh juga kita nak kata taekwondo ini haram disebabkan taekwondo di Korea itu haram sedangkan keadaan taekwondo di Malaysia dan di Korea itu tak sama itu pun jika terbukti taekwondo di Korea itu ada unsur-unsur pemujaan saya harap sahabat-sahabat jelas dengan perkara ini. Setelah itu Dr. Jahid berikan contoh apabila ada seorang pesakit yang disebutkan gila datang bertemu beliau untuk berubat dekat tempat rawatan dia. Cuma kita tak pasti adakah perempuan ini dia didiagnosis gila oleh Dr. Sekretari atau hanya sangkaan suami dia yang bawa berjumpa dengan Dr. Jahid berkenaan. Cuma apabila Dr. Jahid sebut bahawa orang berkenaan kata dia dilantik menjadi timbalan Gabenor Bank Negara, maka orang ini telah mempunyai salah satu simptom gila iaitu halusinasi dan delusi sehingga tak dapat membezakan antara realiti dan alam rekaan boleh jadi memang sudah berpenyakit mental dan jika itu benar maka dia patut dirawat oleh psikiatris bukan sekadar datang jumpa ustaz dan mengharapkan keajaiban itu bukan cara dia dia kena dibawa jumpa doktor sakit jiwa ia tak jauh beza dengan keadaan orang yang patah kaki sehingga terjojol tulang dia dia perlu jumpa doktor untuk dirawat bukan pergi jumpa ustaz untuk diruqyah Kemudian Dr. Jahid kata, lepas dia pergi rumah orang gila tu, dia bakar baju dan tali pinggang taekwondo anak orang gila tu. Kemudian katanya sembuh. Saya tertanya-tanya dua perkara. Pertama, siapakah yang diagnos bahawa pesakit gila itu sudah sembuh? Doktor psikiatris manakah yang berikan pengesahan secepat itu? Setahu saya, tidak mudah nak mengesahkan sembuh bagi orang yang ada sakit mental. Dan setahu saya juga, Dr. Jahid Sidik tiada sebarang kelayanan kelayakan dalam menentukan kesembuhan pesakit mental seperti gila ini. Jadi, siapakah yang kata sembuh? Kalau sekadar dakwaan, ia adalah dakwaan yang berbahaya. Berbahaya daripada sudut akademik, berbahaya juga daripada sudut kesihatan pesakit berkenaan. Jangan main-main sahabat-sahabat dengan masalah kesihatan mental yang ada di sekeliling kita. Ia adalah perkara serius yang perlu diberikan rawatan yang serius yang betul kepadanya. Kedua, saya juga berfikir bagaimana perasaan anak orang gila ini bila dia tahu bahawa baju taekwondo dia dibakar untuk disembuhkan penyakit ibu dia. Daripada cerita Dr. Jahid Siddiq, diberitahu bahawa anak perempuan orang gila berkenaan sedang belajar di Australia dalam bidang medical, dalam bidang perubatan. Macam mana doktor perubatan ini nak percaya bahawa hanya dengan bakar satu baju sahaja, penyakit gila ibu dia boleh sembuh. Ini tak masuk akal dan bercanggah dengan sunatullah. Bercanggah dengan sebab dan musabab. Merosakkan dunia akademik, kajian dan semakan. Terakhir, Dr. Jahid Sidik pertikaikan tentang tumbukan, tendangan dan lompatan dalam seni bela diri dan dianggap sebagai perkara yang sangat luar biasa. Lalu disebabkan itu dianggaplah seni bela diri ini mempunyai masalah. Saya tahu memang ada sebahagian seni bela diri seperti sebahagian amalan-amalan silat memang mempunyai masalah seperti penggunaan jin ataupun disebut dengan khadam. Tetapi tidak selalu seperti itu. Tidak semua silat dan seni pertahanan diri seperti itu. Kebanyakan tumbukan tendangan dan lompatan yang luar biasa itu adalah teknik yang boleh dipelajari apabila pelajar berkenan tekun melatih tubuh badan dengan konsisten. Seseorang boleh menumbuk sehingga boleh patah tulang kerana latihan yang betul dan berterusan. Ini telah terbukti secara sains dan logika. Jika kita masih mempertikaikan, maka kita kena sebut juga orang yang lari laju macam Usain Bolt menggunakan sihir atau tangkal atau mantra. Sebab dia ni Usain Bolt ni sangat luar biasa. Dia boleh lari 9.58 saat sahaja dalam jarak 100 meter yang kebiasaan orang di dunia ini tak boleh lari sekencang itu tapi tak ada seorang mangkuk pun akan kata seperti itu kerana kita tahu bahawa Hussein Bok sudah berlatih berlari sejak umur 12 tahun dia konsisten dengan sukan berkenaan sehingga menjadi orang yang terbaik dalam lapangannya dan saya yakin selepas ini mungkin akan ada orang yang boleh kalahkan rekod larian Hussein Bok sekiranya dia melakukan perkara yang betul dan konsisten seperti mana yang telah dilakukan oleh Husein Bouk. Wallahu ta'ala a'lamu bisawab. Sahabat-sahabat, daripada isu hari ini, jelas bahawa kita perlu upgrade ilmu kita untuk mencapai tahap ilmu yang asas dan basic dalam agama. Tak boleh sekadar mengikut apa yang kita dengar sahaja. Tak boleh sekadar assumption saja. Oleh itu, saya cadangkan kepada anda semua yang sedang menonton, yang selalu follow saya, saya cadangkan anda untuk dapatkan combo upgrade ilmu yang saya sudah siapkan. Saya dah susun 9 buah buku yang terbaik untuk anda yang saya yakin dan percaya kesembilan buah buku ini dapat bantu anda, keluarga anda, anak-anak kita dalam memperkukuhkan dan meningkatkan kualiti ilmu, iman dan juga amal. Anda dapatkan, saya letakkan link pada bahagian description. Moh segera dapatkan. Wallahu ta'ala sahabat-sahabat, jika anda rasa video hari ini bermanfaat, dapat menambahkan ilmu anda, share video ini. Semoga orang lain juga mendapat manfaat berkenaan. Jumpa lagi dalam video reaction seterusnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.